Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin mengumumkan pembayaran dividen dengan jumlah keseluruhan 189.08 juta ringgit kepada pekebun kecil pihak berkuasa Kemajuan Pekebun Kecil Perusahaan Getah Risda dengan peserta Felkra Berhad. 58,826 peserta Felkra seluruh negara akan menerima agihan akhir lebih keuntungan tahun 2020 berjumlah 107.05 juta ringgit secara peringkat mulai hari ini. Agihan akhir lebihan keuntungan Felkra 2020 yang diagihkan ini adalah hasil daripada keuntungan bersih daripada 860 buah projek ladang-ladang milik peserta yang dimajukan oleh Felkra. Bakinya iaitu 327 projek adalah terdiri daripada projek yang belum berhasil dan juga dalam fasa tanaman semula. Perdana Menteri berkata demikian dalam ucapannya sebelum menyampaikan dividen Risda dan Felkra kepada pekebun kecil dan peserta di ibu negara. Bagi dividen Risda, 82.03 juta ringgit akan diagihkan kepada 16,080 pekebun kecil yang mengusahakan tanaman getah dan sawit di bawah rancangan tanam baru berkelompok serta 15,165 pekebun kecil yang mengusahakan tanam semula komersial melibatkan keluasan 39,430 hektar. Risda turut mengagihkan keuntungan zakat korporat bernilai 2.48 juta ringgit kepada lebih 4,000 asnaf pekebun kecil dan institusi agama terpilih di seluruh negara.